Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'da Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya-Allah kita bertemu sekali lagi untuk menyambung tadabbur kita daripada surah At-Taubah. Insya-Allah pada kali ini ayat ke-16 sehingga ayat 20. Allah Ta'ala berfirman dalam ayat yang ke-16 surah Taubah ini, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, Am hasibatum an tutraku walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulih, wala almu'minina walijah. Wallahu khabirum bima ta'amalun. Adakah kamu menyangka bahawa kamu akan dibiarkan dalam keadaan kamu yang ada itu padahal belum lagi terbukti kepada Allah sebagaimana yang diketahuinya orang yang berjihad antara kamu dan yang tidak mengambil sekutu mereka untuk mencurahkan rahsia kepada mereka selain daripada Allah dan rasulnya serta orang yang beriman dan ingatlah Allah Maha mengetahui secara mendalam akan apa yang kamu kerjakan. Ayat ini memberitahu kepada kita bahawa kita ini tidak akan dibiarkan menyebut beriman, menyebut kita ini percaya kepada Allah melainkan kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah nak tahu dengan ilmunya. Siapakah yang betul-betul berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala memang semua menyangka dia tidak menyengutukan Allah Subhanahu wa ta'ala semua kata mengikut nabi dan juga rasul tetapi adakah betul dakwaan mereka itu oleh itu kita dapat fahami ayat ini sebenarnya apabila kita baca berskali dengan ayat yang lain daripada surah al-ankabut Firman Allah Subhanahu wa taala ahasibannas ayutruku ayaqulu amanna wahum la yuftanun adakah manusia menyangka mereka akan berkata dia beriman kepada Allah kemudian dibiarkan begitu saja sedangkan tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala maknanya ujian Allah taala itu satu perkara yang menjadi sunnatullah bahkan ia menjadi satu bukti bahawa iman kita benar-benar iman kepada Allah. Sebab itu, walaupun Allah yang Maha mengetahui itu uh, tahu iman kita benar ataupun tidak benar, tetapi bila datang ujian berbentuk jihad di jalan Allah dan seumpamanya barulah akan terbukti keimanan itu benar ataupun tidak. Sebagai contoh, taklifan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita bukan taklifan yang ringan kadang-kadang tetapi taklifan yang mencabar jugalah tiap-tiap hari kita makan tiap-tiap hari kita boleh minum sampai saatnya pada bulan Ramadan bermula daripada terbit fajar sehingga terbenam matahari tidak makan, tidak minum tak boleh begitu juga bagi pasangan suami isteri pada siang hari Ramadan tidak boleh bersama ini juga satu taklif Maknanya kalau bukan uh, kerana kita mengikut perintah Allah Taala saja-saja, mungkin begitu sukar. Sebab itu kita dapati puasa sunat dan juga seumpamanya tidak ramai orang yang boleh lakukan, kerana bukan semua orang saja-saja boleh tinggalkan makan dan minum ketika dia boleh makan dan minum, tetapi oleh kerana wajib pada bulan Ramadhan. Alhamdulillah ini adalah bukti bahawa kita betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pentingnya Allah ingin mengetahui dia ingin dia yakni Allah taala ingin mengetahui orang yang berjihad di antara kamu dalam kalangan kamu dan tidak mengambil daripadanya selain daripada Allah sebagai sekutu di akhir ayat ke-16 ini wallahu khabirum bima ta'madun ta dan Allah Maha mengetahui dengan apa yang kamu kerjakan. Tuan-tuan sekalian, Allah tahu di hadapan manusia kita okey, tiba-tiba di belakang manusia kita tidak okey. Allah Maha mengetahui. Sebab itu puasa ini cukup unik kalau kita ambil pedoman daripada ayat ini wallahu khabirum bima ta'madun, ta iaitu Allah alimun muttaliun ala kulli syai. Allah Maha mengetahui dan Allah Maha Mutalliq ni semua serba serbi apa yang ada dalam hati kita, pemikiran kita, Allah tahu semuanya. Baik. Ada orang berpuasa di hadapan orang tetapi waktu dia seorang-seorang mungkin tidak berpuasa. Sebab itu istimewa ibadah puasa ini sebagaimana yang disebut oleh Imam Al-Qarafi meninggal pada tahun 684 Hijrah dalam kitab Al-Furuq selepas membicarakan hadis Nabi puasa itu adalah hadis kursi puasa itu adalah milikku milik Allah Ta'ala dan Allah yang akan memberi ganjaran dan juga balasan ini cukup istimewa Idafah itu idafah tashrif iaitu lah fa illa fa innahu li sesungguhnya puasa itu untukku ini cukup istimewa bukan solat bukan juga haji tetapi puasa. Kerana apa? Kerana ibadah puasa itu tak ada seorang pun yang tahu hakikat sebenar seseorang itu berpuasa melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak bagi bibir kita kering tak susah. Nampak macam puasa. Nak declare puasa pun tak susah ada FB. Tuan-tuan sekalian, jom kita niat puasa. Kemudian lepas daripada masuk azan saja, okey, bermulalah puasa hari ini. Semua orang menyangka kita akan puasa dengan status itu. Tapi betul ke dia puasa sebenarnya? Allah yang maha mengetahui. Sama ada dia di bilik seorang-seorang makan ataupun minum ataupun seumpamanya, Allah yang maha mengetahui. Sebab itu, puasa ini cukup unik. Baik, seterusnya. Ayat yang ke-17. Maka nadil musyrikin ay ya'muru masajidallahi shahidina 'ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa finnarihim khalidun Tidaklah layak orang kafir musyrik itu memakmurkan menghidupkan masjid masjid Allah sedang mereka menjadi saksi mengakui akan kekufuran diri mereka sendiri mereka itu ialah orang-orang yang rosak binasa amal-amalnya dan mereka pula kekal di dalam api neraka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang-orang musyrik ini mengaku bahawa mereka ini telah melakukan kebaikan. Mereka yang jaga Kaabah, mereka tukar kelambu Kaabah, mereka bagi minum kepada jemaah. Iyalah tuan-tuan sekalian, haji ini bukan cerita baru kan pada zaman Nabi SAW sahaja. Haji ini sejak daripada zaman Nabi Ibrahim AS. Wa adzin finnas. Allah Ta'ala perintahkan kepada Nabi Ibrahim, azankan, serukan kepada manusia dengan seruan haji. Nesaya mereka akan datang yang berjalan kaki, yang naik kenderaan. Min kulli fajin amiq daripada semua pelusuk dan ceruk daripada uh, dunia ini mereka akan datang. Baik. Maknanya ketika belum diutuskan Nabi SAW, orang-orang musyrik ini menjaga Kaabah dan orang-orang ramai datang ke Kaabah melakukan haji. Cuma mereka telah melakukan penyelewengan dalam ibadat haji mereka tidak sebagaimana yang diajar oleh Nabi Ibrahim sehinggalah Nabi SAW betulkan semula. Sebab di sekeliling Kaabah itu ada berhala, mereka tawaf dalam keadaan bersiul dan juga dalam keadaan tidak memakai pakaian. Ini bukan menyembah Allah. Jadi mereka sangka mereka buat kebaikan. Jaga Kaabah, kemudian bagi minum kepada jemaah haji dan juga seumpamanya. Sekarang ini Allah Ta'ala memberitahu dalam ayat yang ke-17. Orang-orang musyrik itu tidak layak untuk memakmurkan rumah Allah Subhanahu SWT. Bukan mereka yang berhak dan layak memakmurkan rumah Allah Ta'ala kerana mereka ini syirikkan Allah Ta'ala. Tidak mungkin dua perkara yang bertembung ini berhimpun. Yang pertama mereka syirik kepada Allah tapi pada masa yang sama buat baik. Tidak mungkin buat baik dalam keadaan dia syirikkan Allah Taala. Orang yang buat baik biasanya beriman kepada Allah. Sekarang dia syirikkan Allah Taala, tidak percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tiba-tiba buat baik dan juga memakmurkan Masjidil Haram ataupun rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Ta'ala sebut orang-orang musyrik itu kerana mereka kufur, mereka tidak beriman, mereka itulah yang sia-sia amalan mereka. Maknanya amalan kita ni tuan-tuan sekalian nak diterima kena pastikan bahawa iman kita betul. Dan kita bimbang juga pada masa yang sama di negeri Selangor ini khususnya ada ajaran-ajaran yang difatwakan sesat dan menyeleweng tidak kurang daripada 45 ajaran sehingga hari ini yang telah difatwakan kebanyakannya berkaitan dengan akidah maknanya akidah mereka menyeleweng keyakinan mereka tidak betul dan seumpamanya bagaimana mereka nak buat baik untuk mereka ambil hasilnya daripada kebaikan itu dapat pahala sedangkan ada persamaan dengan orang-orang yang tidak beriman iaitu habitats a'maluhum Orang-orang musyrik ini Allah Ta'ala sebut sia-sia segala amalan mereka wa finnarihum khalidun dan di dalam api neraka mereka kekal. Ayat yang ke-18. Ini pula selepas Allah Ta'ala menyebut orang musyrik tidak layak siapa sebenarnya orang yang paling layak memakmurkan rumah Allah? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asaa ay yakunu min al-muhtadin sesungguhnya hanya senya yang layak memakmurkan menghidupkan masjid masjid Allah itu ialah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat serta mendirikan solat dan menunaikan zakat dan tidak takut melainkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan adanya sifat-sifat yang tersebut maka adalah diharapkan mereka menjadi golongan yang mendapat petunjuk baik empat sifat inilah dia orang-orang yang disebutkan sebagai orang-orang yang memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala tuan-tuan dan puan-puan sekalian Innama ya'muru masjid Allah Hanya senya orang-orang yang sekian, sekian, sekian Maknanya Selain daripada empat sifat ini Mereka tidak dianggap sebagai orang yang memakmurkan rumah Allah Imaratul masjid Memakmurkan rumah Allah ini ada dua bahagian Yang bahagian pertama adalah Memakmurkan secara hissi Iaitulah dengan kita membina masjid kita mengindahkan masjid, landscape-nya, kemudian strukturnya dan apa-apa yang berkaitan dengan konkrit binaan masjid itu ini hissi. Adapun bahagian yang kedua, memakmurkan rumah Allah secara maknawi, inilah dia orang-orang yang berzikir di dalam masjid, membaca al-Quran di dalam masjid, buat lagi apa dipanggil halaqah-halaqah ilmu di dalam masjid, begitu juga mereka sentiasa bertasbih, takbir dan juga bertahmid di dalam masjid ini adalah pembahagian para ulama berkaitan dengan memakmurkan rumah Allah. Sama ada yang pertama, bahagian pertama secara hissi ataupun yang kedua iaitu secara maknawi ini sudah mendapat fadilat yang cukup besar. Kita ambil sebagai contoh dalam hadis Tirmizi daripada Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu dia kata sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aku mendengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajhallah banallahu lahu baitan fil jannah siapa yang membina masjid dia bina masjid dengan duit yang dia keluarkan tenaga yang dia keluarkan ikutlah siapa-siapa yang terlibat dalam pembinaan masjid mudah-mudahan termasuk di dalam fadilat ini. Niatnya satu saja, kerana mengharapkan keredoan daripada Allah Ta'ala, apa fadilatnya? Allah Ta'ala akan benakan untuknya satu rumah di dalam syurga. Masya Allah, tuan-tuan setia. Orang lain masuk syurga. Alhamdulillah, itu juga nikmat yang cukup besar. Sekarang ini Allah benakan satu rumah di dalam syurga. Jadi tuan-tuan sedian, teruskan. Kita berzakat dengan lembaga zakat selangor Begitu juga tuan-tuan boleh berwakaf di perbadanan wakaf selangor Sebab sebahagian besarnya adalah untuk tujuan pembinaan masjid Fisabilillah Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian -puan, Jangan lepaskan pulang untuk dapat fadilat ini Memakmurkan rumah Allah secara hissi Adapun secara maknawi Pergi masjid Baca Quran di masjid iktikaf pada bulan Ramadan ini Nabi SAW 10 hari yang terakhir beriktikaf. Kita dapati juga para sahabat beriktikaf. Nabi juga solat sunat tarawih di masjid walaupun hanya 4 malam dalam riwayat ataupun 3 malam. Hari yang seterusnya Nabi tidak keluar, jemaah makin ramai. Para sahabat pun uh, di, di Nabi SAW beritahu kepada mereka aku tahu apa yang kamu lakukan dan tunggu malam tadi aku tidak keluar bukan kerana apa melainkan aku takut ia akan diwajibkan kepada kamu itu kebimbangan Nabi sebab itu Nabi tak keluar malam seterusnya tetapi Sayyidina Omar memulakan sunnah iaitu yang tidak Nabi lakukan tiap-tiap malam Nabi SAW memang tidak buat berdasarkan riwayat tapi Omar buat ajak orang ramai tiap-tiap malam kerana apa? Sudah tidak timbul Isu diwajibkan Sebab Nabi telah wafat Wahyu tidak akan turun lagi Maka Rebut peluang Untuk kita mengikut Apa yang telah dicadangkan Oleh Sayyidina Omar Keluar tiap-tiap malam Masya Allah Tahun lepas Kita kan diuji oleh Allah Ta'ala Terawih di rumah masing-masing Nah Sekarang Masjid dibuka seluas-luasnya 450 Saya ingat 450 ni Walaupun penuh Yang saya jumpalah Setakat ini Lepas 8 rokat Balik ramai jadi kesian orang lain tak dapat pergi mungkin ramai yang tak dapat pergi tu nak buat 20 dengan sebab kita pergi buat 8 dia orang dia tak ada pula dalam uh, kita punya sistem okey 8 rakaat grup kedua rakaat yang ke-9 dengan 10 tak jadi tuan-tuan sekalian dalam mazhab syafi'i 20 rakaat tarawih sekiranya kurang daripada 20 rakaat itu bukan solat sunat tarawih Dapat fadilat solat qiyamul lail tetapi bukan daripada solat sunat tarawih. Itu perlu kita faham juga sebagaimana dalam madhab kita. Bagi orang yang sentiasa berulang naik ke masjid, bulan Ramadan ke, bukan bulan Ramadan ke, ini ada satu berita gembira. Nabi kata, إِذَا رَأَيْتُمُ الرَّجُلَ يَعْتَادُ الْمَسَاجِدَ فَشْهَدُ لَهُ iman". Apabila kamu melihat seseorang yang dia selalu pergi masjid. Subuh pergi masjid, zuhur pergi masjid, asar pergi masjid, esok pun pergi masjid. Maknanya ya'tad menjadikan rutin hariannya itu pergi ke masjid, solat di masjid. Nabi kata, saksikan dah kalian semua bahawa orang itu punya iman. Jadi maknanya kalau Nabi dah suruh orang ramai semua saksikan ni dia orang-orang beriman, orang yang udang alik pergi masjid. Maka apa kata kita kelompokkan diri kita dalam kumpulan ini mudah-mudahan kita punya sifat sebagaimana yang disebutkan tadi iman kepada Allah beriman kepada hari akhirat yang kedua iaitu menunaikan solat kemudian yang ketiga mengeluarkan zakat tunaikan zakat zakat harta zakat fitrah melalui lembaga zakat Selangor tuan-tuan dan puan-puan sekalian seterusnya tidak takut melainkan Allah Subhanahu wa taala itulah orang-orang yang diharapkan mereka itu mendapat petunjuk. Baik. Ayat yang ke-19 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. La yastawuna 'indallahi wallahu la yahdil qaumadh-dhalimin." Adakah kamu menganggap hanya perbuatan memberi minum kepada orang yang mengerjakan haji dan hanya perbuatan memakmurkan Masjidil Haram itu sama seperti orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat serta berjihad pada jalan Allah mereka yang bersifat demikian tidak sama di sisi Allah dan Allah tidak memberikan petunjuk kepada kaum yang zalim Tuan-tuan sekalian Ayat ini sebenarnya ada riwayat menyebut turun sebagaimana yang dinyatakan oleh An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu dekat dengan mimbar Nabi sallallahu alaihi wasallam ada beberapa sahabat Nabi salah seorang berkata aku tak kisah nak buat amalan apa selepas daripada Islam ini yang aku kisah adalah aku nak beri minum kepada jemaah haji yang lain pula kata aku nak mengimarahkan masjid Masjidil Haram. Yang lain pula kata aku ingin berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan ayat ini. Berbeza, tidak sama dengan orang yang buat kebaikan seperti bagi minum kepada jemaah haji, bersihkan Kaabah sebagai contoh, tapi tidak beriman orang beriman itu lebih tinggi darjatnya di sisi Allah berbanding dengan orang yang tidak beriman walaupun buat kebaikan. Jadi maknanya itu antara perkara penting yang perlu kita fahami iman itu adalah segala-galanya. Iman itu adalah segala-galanya. Kalau kita beriman barulah kita akan diambil kira segala amalan yang kita lakukan. Sebab itu Allah Ta'ala tanya dalam bentuk pertanyaan Adakah kamu anggap perbuatan beri minum pada orang kerjakan haji Dan juga memakmurkan masjidil haram Jaga kebersihannya Sama seperti orang yang beriman kepada Allah Dan hari akhirat serta berjihad jalan Allah Kemudian Allah jawab dalam ayat yang sama La yastawuna indallah Tidak sama mereka itu di sisi Allah Ta'ala Tuan-tuan sedang yang kita nak adalah kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita tidak ingin kedudukan di sisi manusia jawatan boleh jadi akan hilang pangkat dan apa saja gelaran dan panggilan boleh saja akan hilang pada satu masa tertentu. Kita ni waktu ada kerja mungkin orang hormat ikut apa yang kita suruh tetapi bila kita sudah tak ada jawatan, sudah tidak ada apa-apa, adakah masih ada orang akan ikut kita dan dengar cakap kita? tuan-tuan sekalian, jangan kejar apa yang ada pada manusia yang mereka hebohkan, yang mereka inginkan, tetapi yang kita nak kejar adalah apa yang ada di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka yang pertama paling penting adalah iman, yang kedua adalah berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jihad ini besar, tuan-tuan sekalian. Kalau kita menegakkan kalimah Allah berdakwah dalam semua bidang, dan juga dalam semua kita kata kelasnya yang tersendiri ini berbeza-beza. Bagi mereka di Jabatan Agama mungkin dakwahnya masya-Allah bagi mereka yang di Lembaga Zakat Selangor fokus kepada zakat, berdakwah pada orang supaya keluarkan zakat. Ini masya-Allah dakwahnya. Bagi mereka yang menjadi ustaz yang mengajar sentiasa memimpin masyarakat dan juga ummah pada sudut akidah, ada yang bidang syariah, ada yang bidang akhlak, ini juga berdakwah Bagi ahli keluarga, abang dengan adik, suami dengan isteri, bagi pekerja swasta, ini semua adalah berjihad di jalan Allah SWT. Dan ayat yang terakhir, ayat yang ke-20. Al-lazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabi dillahi bi amwalihim wa anfusihim a'lamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun sesungguhnya orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad pada jalan Allah dengan harta benda dan jiwa mereka adalah lebih besar dan tinggi darjatnya di sisi Allah daripada orang yang hanya memberi minum orang yang mengerjakan haji dan orang yang memakmurkan masjid sahaja dan mereka itulah orang-orang yang berjaya disebutkan kat sini iman berhijrah berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan harta mereka dan diri mereka ini adalah orang yang paling tinggi darjatnya di sisi Allah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian beriman satu perkara. Ada orang yang tidak berhijrah, maka orang berhijrah lebih tinggi darjatnya. Kemudian bagi mereka yang tak berhijrah pula, mereka berjihad jalan Allah. Harta diinfakkan, Kemudian apa lagi diri mereka juga diberikan kepada jalan Allah taala ini adalah tanda-tanda uh, dan juga kita kata sebagai satu sebab untuk mendapat darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala maka jangan lepaskan peluang kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk bermujahadah dengan harta dan diri kita untuk kita melaksanakan segala perintah Allah dan tinggalkan segala larangannya ditutup dengan wa ulaika humul faizun dan mereka itulah orang-orang yang berjaya di dunia dan khususnya pada hari akhirat nanti. Mudah-mudahan bermanfaat tadabbur kita pada kali ini. Aku lu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.